Asah yang baru balik honeymoon ni. Para jelele lah kat kedai ni. Janganlah cakap macam tu Cik Absah. Saking dia. Amboi, mulut kau jangan nak laser sangat eh. Ni Ammara. Serius sangat eh masalah awak yang tak boleh pergi. Semalam ada orang tu swab test. Sampai nangis-nangis lah. Itu throwback tu. Apa itu? Last year tu. Apa viral tu tak? Assalamualaikum semua. Saya Zul Ariffin. Jangan lupa saksikan drama Love ELSA bermula esok pukul 10 malam di slot MegaDrama Astro Ria. I'll see you guys. Mi batas kita maju.